Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Shafia Hani dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Bagi mengatasi masalah penyalahgunaan data Facebook, mereka kini telah mengemaskini antara muka app settings mereka. Facebook juga mengumumkan bahawa mereka telah mematikan ciri untuk mencari pengguna lain menggunakan email ataupun nombor telefon. Pihak OnePlus telah mengumumkan bahawa mereka akan menyertakan ciri untuk menyembunyikan takut pada skrin OnePlus 6 mereka dan juga menawarkan OnePlus 6 edisi Avengers. Selain itu, Nubia Z17 Lite pula kini boleh dibeli pada harga RM999 dalam tempoh yang terhad di platform Shopee, sekaligus menjadikan peranti ini antara telefon pintar 6GB RAM pada harga kurang RM1,000. Asus Malaysia pula telah mengemaskini harga jualan Asus Zenfone 4 Max Pro mereka dan membolehkan para pengguna untuk mendapatkan telefon pintar dengan bateri berkapasiti tinggi pada harga hanya RM699. Akhir sekali, Snapchat telah bekerjasama dengan Giphy untuk menambah semula sokongan GIF kepada pengguna-pengguna mereka setelah kandungan perkauman dibuang. Jadi itu adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas sehingga kita berjumpa lagi untuk video seterusnya. Saya Shafia untuk Amals.